Makluman awal kejadian meragut rantai emas dipercayai berlaku di kawasan bandar Bukit Raja Klang pada Isnin lepas. Menerusi rakaman yang tulan, dapat dilihat penunggang motosikal menghampiri mangsa ketika mangsa leka berbual dan berlalu pergi sejurus mencapai rantai leher yang dipakai mangsa. Orang ramai adalah diminta berhati-hati dan sentiasa peka dengan keadaan sekeliling kerana penjenayah semakin berani tanpa mengira masa. Berikut adalah rakaman CCTV di lokasi kejadian.